Umum dah boleh masuk. Percaya atau tak, pasangan Rusia buat hal panjat menara Merdeka 118, menara kedua tertinggi di dunia. Ivan dan Angela ini selalu panjat bangunan yang tinggi. Ini antara gambar-gambar yang mereka panjat. Diorang kata diorang tak ditahan pun ketika diorang panjat menara tu. Pelik juga macam mana diorang ni boleh terlepas. Kalau nak kata warga Malaysia, logik lagi. Tapi ni warga asing. Korang rasa siapa yang bagi masuk? Pelik-pelik.